Dalam kesyukuran menyambut syawal, hati kami luluh apabila pada awalnya menerima maklumat bahawa kami akan diusir secara paksa walaupun pada hari pertama Adi Fitri. Usaha pengusiran secara paksa pada malam pertama syawal ini bukan sahaja kejam, malah mencabul proses undang-undang serta mencabar kewibawaan mahkamah kerana kes ini masih dalam perbicaraan. Menara Kuala Lumpur antara ikon utama bandaraya Kuala Lumpur telah menjadi tumpuan kontroversi sejak penghujung 2022 apabila berlakunya pertukaran mendadak dalam pengurusan konsesi menara berkenaan. Perubahan ini membuka pelbagai persoalan berkaitan isu ketelusan, integriti dan kepentingan awam yang akhirnya membawa kepada siasatan rasuah, pertikaian mahkamah serta penutupan sementara operasi menara itu pada April 2025. daripada lima ini ada satu syarikat satu syarikat yang telah dipilih oleh UKAS ataupun UKAS daripada dan pihak kerajaan iaitu LSH Best Builders Sdn Berhad dan Service Master Malaysia Sdn Berhad mereka melakukan joint venture Sejak 1996, Menara KL diuruskan oleh Menara Kuala Lumpur Sendir Berhad, MKLSB, anak syarikat Telekom Malaysia Berhad. Syarikat ini dikenali dengan pengalaman luas dalam pengurusan aset strategik dan pelancongan. Namun, pada penghujung 2022, TM telah melepaskan pegangan ke atas MKLSB dan aset itu dipindahkan kepada syarikat kecil Hydroshop Sendir Berhad. Hydroshop, sebuah syarikat yang tidak dikenali umum dalam sektor pengurusan pelancongan atau infrastruktur, tiba-tiba muncul sebagai penerima kontrol konsesi pengurusan menara KL. Penganugerahan konsesi ini menimbulkan tanda tanya kerana rekod syarikat tersebut hampir tidak wujud sebelum pengambil alihan dan modal berbayar serta pengalaman operasi mereka dilihat amat terhad sekitar 1 juta ringgit. Hydroshop dimiliki oleh Datuk Abdul Hamid Syekh Abdul Razak Syekh seorang ahli peniaga yang kurang dikenali sebelum ini namun mempunyai rangkaian rapat dalam kalangan tokoh politik tertentu beliau juga memiliki beberapa syarikat lain yang beroperasi dalam sektor perkhidmatan dan pembinaan namun tiada rekod pencapaian dalam industri pelancongan bertaraf nasional menurut pendedahan media pada Januari 2023 pertukaran ini diluluskan di bawah kementerian yang dipimpin oleh Tansi Anwar Musa ketika beliau menjadi Menteri Komunikasi dan Multimedia beliau kemudian menafikan sebarang salah laku menyatakan bahawa keputusan dibuat oleh pegawai kementerian dan bukan dirinya secara langsung namun keadaan semakin hangat apabila seorang jaya pencegah rasuah Malaysia memulakan siasatan pada awal 2023 berhubung kemungkinan berlaku salah laku kuasa dan unsur rasuah dalam pemberian konsesi tersebut kepada Hydroshop pada 5 April 2023 pengarah Hydroshop Datuk Abdul Hamid telah didakwa di mahkamah seksyen Kuala Lumpur kerana menawarkan suapan RM500,000 setahun selama 15 tahun kepada Tansie Anwar Musa. Tawaran suapan itu dikatakan bertujuan untuk mempercepatkan proses pengambil alihan konsesi Menara KL. Turut didakwa adalah ahli perniagaan Datuk Tansie Lee Alice Marcos yang bertindak sebagai orang tengah antara Abdul Hamid dan Anwar Musa. Suapan itu kononnya sebagai hadiah kepada Anwar kerana meluluskan perjanjian konsesi kepada Hydroshop. Kerajaan buat uh, keputusan nak membuatkan RFP untuk syarikat dia open tender untuk masuk tetapi walaupun kami join kami sertai kami still uh, reserve our rights kepada um, uh, uh, apa ni perjanjian ataupun persetujuan awal yang mana kami akan uruskan 30 tahun setelah uh, tender tu siap Uh, memang uh, it's not small tender. You kena letak di kena letak bond satu juta and all that. Um, kerajaan telah memutuskan untuk memberi kepada satu syarikat yang lah Sementara siasatan dan pendakwaan berjalan, kerajaan bertindak mengambil langkah strategik dengan membatalkan konsesi Hydroshop pada Januari 2024. Menteri Komunikasi Datuk Fahmi Fazil mengumumkan bahawa konsesi tersebut akan diserahkan kepada syarikat baru iaitu LHH Service Master Senda Berhad. LHH SM kemudian menubuhkan anak syarikat khas KL Tower Management Senda Berhad KLTM bagi menguruskan menara KL mulai Januari 2024. KLTM diserap masuk ke dalam struktur pengurusan yang turut melibatkan melibatkan pengambilan 193 kaki tangan lama MKLSB secara menyeluruh. ELS SM dimiliki melalui struktur korporat yang melibatkan ELS Capital dan Service Masters Sdn Berhad yang dikendalikan oleh keluarga Lim Siong Hai dengan Tansi Lim King Cheng sebagai pengerusi bukan eksekutif utama seorang ahli perniagaan berbangsa Cina yang turut memiliki beberapa syarikat lain dalam sektor perkhidmatan fasiliti dan penyelenggaraan bangunan ELS SM sebelum ini mengendalikan kontrak perkhidmatan sokongan di beberapa hospital dan bangunan kerajaan namun tiada pengalaman mengurus ikon pelancongan negara berskala besar seperti Menara KL Namun langkah ini tidak diterima begitu sahaja oleh pihak lama. Pada Mac 2025 Hydroshop dan MKLSB bertindak memfailkan saman terhadap kerajaan dan LSHSM menuntut ganti rugi 1 bilion serta pemulangan semula konsesi. Dalam saman itu, Hydroshop mendakwa berlaku pelanggaran kontrak dan penganugerahan konsesi baru kepada LSHSM dilakukan secara tidak telus dan melanggar perjanjian asal. Kerajaan mempertahankan tindakan mereka dengan menyatakan bahawa Hydroshop telah gagal memenuhi obligasi kontrak termasuk aspek keuangan, pengurusan dan keselamatan struktur menara. Tidak ada apa-apa isu telah dilakukan semua saringan. Saya bangkitkan juga perkara ini kerana sebelum ini Menara Kuala Lumpur antara isu-isunya ada berkait juga dengan ataupun dijawab oleh Kementerian Komunikasi. Jemaah Menteri dimaklumkan bahawa konsesi ini adalah selama 20 tahun. Sebagai respon kepada saman tersebut, LHHSM memfailkan laporan polis terhadap Hydroshop menuduh mereka cuba menghalang pengambilan secara sah oleh KLTM. Namun Hydroshop membalas bahawa perkara ini perlu diselesaikan di mahkamah dan bukan melalui tekanan awam. Satu lagi isu besar tercetus apabila Menteri Komunikasi Datuk Fahmi Fazil mengumumkan bahawa Menara KL perlu ditutup sementara bermula pertengahan April 2025. Penutupan ini bukan semata-mata kerana pertikaian undang-undang tetapi kerana keadaan struktur yang dikatakan daif dan memerlukan penyelenggaraan besar. Kerja-kerja baik pulih akan merangkumi sistem lift, struktur utama serta sistem keselamatan dan kebakaran yang tidak dikemaskini sejak sekian lama. Datuk Fahmi menegaskan bahawa keselamatan pengunjung dan pekerja lebih utama dan penutupan ini akan dilaksanakan selama beberapa bulan sebelum struktur benar-benar selamat Tindakan pesuruhjaya Jaya Tanah Persekutuan uh, memasuki premis Menara Kuala Lumpur pada tengah malam tadi jam 12.30 pagi peserta uh, notis awam mengenai penutupan sementara Menara Kuala Lumpur uh, penting kita sebut dan kita ingatkan bahawa Menara Kuala Lumpur adalah sepenuhnya hak milik kerajaan Malaysia Uh, semua 205 pekerja Menara Kuala Lumpur Senior Berhad MKLSB iaitu syarikat lama telah ditamatkan perkhidmatan mereka berkuat kuasa uh, 31 uh, Mac 2025. Kementerian Komunikasi telah meminta supaya syarikat baru uh, mengambil semua pekerja uh, ini untuk bekerja uh, maka syarikat baru telah menawarkan uh, dengan syarat no less favourable kalau gaji mereka tahap itu dengan syarikat yang lama tidak boleh lep, kurang daripada apa yang mereka terima daripada syarikat lama dan ini telah diuruskan oleh syarikat baru dalam masa yang sama, KLTM mengumumkan perancangan transformasi jangka panjang untuk Menara KL termasuk menaik taraf kemudahan, meningkatkan pengalaman pelawat dan menjadikan Menara sebagai pusat pelancongan pintar baik teknologi tinggi. Kerajaan turut menubuhkan satu jatuh kuasa khas bagi menyelia pelaksanaan transformasi dan menyiasat secara lanjut kelemahan dalam pengurusan terdahulu. Antara penemuan awal jatuh kuasa ini termasuk kelewatan penyelenggaraan, penyalahgunaan dana operasi dan pemotongan peruntukan yang menyebabkan kemerosotan fizikal Menara di dalaman juga menemui beberapa rekod kewangan tidak konsisten di bawah pengurusan Hydroshop termasuk bayaran kepada vendor yang tidak sah dan kontrak perolehan yang tidak didedahkan Bagaimanapun terdapat dakwaan daripada beberapa tokoh politik dari pihak pembangkang mempersoalkan motif sebenar di sebalik penambatan konsesi Hydroshop. Mereka menyuarakan kebimbangan bahawa tindakan tersebut bukan sekadar urusan perniagaan tetapi mungkin ada agenda tersembunyi untuk mengurangkan pelibatan usahawan Melayu dalam aset-aset strategik negara. Tambahan pula, siasatan SPRM terhadap pengurusan Hydroshop menjelang pengambil alihan itu dianggap mencurigakan dan menimbulkan tanda tanya besar tentang keadilan dalam proses tersebut. Namun dari sisi kerajaan menegaskan bahawa penamatan kontrak syarikat Bumi Putra Hydro Shop Sendang dan pemberian konsesi pengurusan menara KL kepada LHC Servi Master Sendang Berhad dilakukan secara telus menerusi proses tender terbuka yang dikendalikan oleh unit kerjasama awam swasta di mana lima syarikat tempatan mengemukakan cadangan. Menteri Komunikasi Fahmi Fazil menjelaskan LHC dipilih berdasarkan merit kerana memenuhi semua kriteria termasuk keupayaan keuangan dan integriti selepas saringan ketat. Namun begitu, tindakan kerajaan ini mencetuskan kemarahan dan kecurigaan ramai, terutamanya apabila kontrak selama lebih dua dekad itu diberikan kepada syarikat bukan Bumi Putera. Sekaligus menimbulkan persoalan sama ada kerajaan benar-benar menghargai dan melindungi penyata syarikat Melayu dalam aset strategik negara. Kritikan semakin memuncak apabila ada yang melihat langkah ini sebagai bukti jelas kegagalan kerajaan mengangkat usahawan Bumi Putera, malah sanggup meminggirkan mereka demi kelangsungan hubungan korporat yang lebih menguntungkan di mata mereka. Walaupun kerajaan mendakwa keputusannya berasaskan prestasi dan kecekapan, rakyat semakin muak dengan alasan-alasan indah sedangkan hakikatnya pulang-pulang emas terus terlepas dari tangan bangsa sendiri seolah-olah orang Melayu hanya layak tengok dari bawah menara KL bukan urus dari atasnya. Namun persoalan yang lebih besar adalah Sudah kurangkah syarikat Melayu yang kaya dan berintegriti dalam negara ini Sehingga aset negara diberikan kepada syarikat bukan bumi putera Sekian, terima kasih